Part ketiga, wih Sunan lajunya cepatnya buat video. Iya, kebetulan banyak juga yang request, makanya saya percepat buat videonya. Kita lanjut ke sebuah video yang dikirim sahabat Malaysia melalui DM saya. Judul atau tajuknya ialah 10 film yang diharamkan ditayangkan di Malaysia. Menarik juga nih. By the way, saya udah punya TikTok guys. Kalian boleh follow, saya udah cantumin di layar ya. Kalian follow. Jangan tidak follow, harus follow. Oke. Insya Allah saya akan selalu update di TikTok maupun di YouTube. Stay tune terus. Alright? Oke, kita lanjut ke video yang di-request sahabat Malaysia ini. Let's do this. Made $49 million. Seperti semua tahu, sesebuah filem perlulah ditapis terlebih dahulu agar menepati syarat yang ditetapkan. Oh, ditapis disaring kalau di Indonesia. Filem sebelum filem berkenaan ditayangkan di mungkin ada unsur-unsur luncahnya yang terlalu vulgar. Hasilkan gagal menepati syarat yang ditetapkan. Oleh itu, kami kongsikan 10 filem yang diharamkan untuk ditayangkan di Malaysia setakat ini. Oh, Media Network. 50 Shades of Grey. Oh, film ini. Filem berdasarkan novel ini haram ditayangkan kerana syarat dengan elemen pornografi yang ditampilkan. Yes. Memang ini banyak elemen pornografi di dalamnya. Jujur Li, saya lihat film ini yang part pertama dan kedua, dua-duanya saya lihat sampai full. Saya lihat film ini bukan lihat luncahnya atau pornografinya, akan tetapi jalan ceritanya yang menurut saya menarik. Memang sih di film ini banyak adegan vulgar, banyak ya, bukan sedikit, banyak. Tapi itu dulu lah, tidak akan tengok lagi kedua kalinya. Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Bagaimanapun, pada mulanya filem ini mendapat kebenaran untuk ditayangkan sebelum Jadi, pihak penerbitان mengharamkannya. Perempuan ini perempuan biasa. Dakota Johnson dan Jamie Dia Dornan melamar sebagai utama yang diarahkan oleh pekerjaan. Shane Taylor Johnson. Filem ini diterbitkan pada tahun 2011. Lelaki ini suka. Menarik kan film ini? Bruce Almighty. Filem Film ini diharamkan oleh lembaga penapisan kerana menampilkan imej Tuhan dalam bentuk makhluk. Menyebabkan filem ini tidak sesuai ditayangkan di Malaysia kerana bersangkut paut dengan akidah umat Islam. Iya. Filem ini mengisahkan seorang lelaki yang bernasib malang yang dilakonkan oleh Jim Carrey di bawah arahan Tom Shadyac pada tahun 2003. Ini memang nggak harus. Berandal. The Right nggak Filem tayang. yang diterbitkan pada tahun 2014 ini adalah Ini kan film ada EQS-nya kan? Penapisan kerana terlalu banyak unsur ganas dalam filem berkenaan. Oh. Sequelnya sebelum ini, The Red Redemption, pernah The ditayangkan Right di itu Malaysia filmnya pada tahun ini 2011. ada EQS-nya. Filem ini menampilkan barisan pelakon Memang Indonesia adegannya seperti banyak Iko kekerasan. Uwais dan Yayan Ruhian Suka yang begaduh. diarahkan oleh Gareth Evans. The Wolf of Wall Street. Filem yang menampilkan pelakon hebat seperti Leonardo DiCaprio antara filem yang diharamkan oleh pihak lembaga penapisan kerana terlalu banyak scene luncah yang dibawa. Oh, Untuk luncah. info, filem yang diarahkan oleh Martin Scorsese pada tahun 2013 ini mencipta rekod penggunaan perkataan paling banyak. Filem ini antara filem kontroversi di Malaysia. I Spit on Your Grave. Filem ini diharamkan atas alasan didakwa mengeksploitasi golongan wanita. Bukan Oh, sahaja saya Malaysia, pernah lihat nih bahkan film ini filem juga. ini turut diharamkan di beberapa negara seperti Oh, iya, iya, iya. Singapura, Thailand, China dan juga New Zealand. Filem ini merupakan arahan Steven. Oh iya, iya, iya. Saya juga pernah lihat film ini. Jadi si perempuan ini untuk menenangkan diri dan sambil menulis, dia sewa sebuah villa di tengah hutan. And then selama perempuan itu menginap di villa tersebut, ternyata telah diintai oleh beberapa lelaki yang cabul. Kalau nggak salah, perempuan ini dirogol dan perempuan ini balas dendam ke beberapa lelaki yang telah mencabul dia atau merogol dia. Memang ini terlalu vulgar sih film ini. Tapi lagi-lagi saya sampaikan, saya lihat film itu mau lihat jalan ceritanya. Bukan tujuan awal-awalnya itu ingin tengok luncah. Kalaupun tidak sengaja, ya itu kita skip aja lah. Mau ngeracun produk yang nggak hanya cuma 3 kali mencerahkan. Tapi ini nih hasilnya, yaitu Scarlett. Yang ini body lotion varian happy. Yang ini body serum yang varian happy. Oke, di sini saya akan tes di salah satu tangan saya, sebelah sini. Teksturnya itu lembut sekali, nggak diraguin sih kalau Scarlett. Tuh, nih. Ke tangan juga. Tuh.
Nah, kelihatan kan hasilnya tuh? Tuh, tangan sebelah kanan sama tangan sebelah kiri. Tangan yang sebelah kiri ini udah diolesin sama body serum dari Scarlett. Tuh, kelihatan kan? Beda kan? Tuh. Jujur saya nggak expect apa-apa. Tapi awal aku pakai tuh, kulit lagi kusam-kusamnya dan kering banget. Aku pakai rutin setiap hari karena aku ingin lebih fokus merawat kulitku. Dan gak hanya itu, wanginya seenak itu. Kalian pasti bakalan suka, men. Karena wanginya itu kalem, gak lebay gitu, tau nggak? Kalau gini sih, klaim body serum Scarlett 3 kali mencerahkan, fix saya setuju. Dan aku pakai 2 produk sekaligus biar hasilnya lebih ekstra mencerahkan lagi. Dan hasilnya kelihatan banget, kalian lihat sendiri. Bisa dibandingkan tangan yang sudah memakai body serum dari Scarlett yang belum pakai body serum Scarlett tuh. Kelihatan termampak nyata kan beda hasilnya. Aku cuma mau bilang kepada kalian, kalian harus menggunakan 2 produk ini kalau kalian ingin bye-bye sama kulit yang kusam dan kering. Dan karena ada bantuan dan kandungan niacinamide, glutathione, dan glycolic acid. Buruan deh coba kalau kamu ingin kulit yang cerah dan glowing. Monroe pada tahun 2010 yang menampilkan pelakon. Iya, jadi balas dendam kan perempuan itu pada laki yang merogolnya. Filem ini adalah filem kontroversi berasaskan peristiwa yang berlaku ke atas Nabi Allah Nuh alaihissalam. Tindakan merupakan ilustrasi wajah Nabi menyebabkan nggak boleh itu di Malaysia kerana bertentangan dengan panduan yang dikeluarkan oleh pihak JAKIM. Nggak boleh. Filem ini menampilkan Russell Crowe dan Emma Watson yang diarah oleh Darren Aronofsky pada tahun 2014. Bangladesh. Filem yang tampil dengan aksi komedi ini menampilkan Saiful Apek dan David Arumugam yang diarahkan oleh Namwi pada tahun 2013. Filem ini sepatutnya ditayangkan pada Januari 2014 namun telah diharamkan oleh Lembaga Penapisan Filem dan Kementerian Dalam Negeri ketika itu. Oh, kekerasan kayaknya. Turut tidak dibenarkan untuk ditayangkan di YouTube. Namun Namwi comeback dengan Bangladesh 2.0 pada tahun lepas dengan mengekalkan Saiful Apek sebagai pelakon. Hustlers. Filem yang dilakonkan oleh Jennifer Lopez ini turut diharamkan ditayangkan di Malaysia oleh pihak Lembaga Penapisan Filem kerana terlalu banyak adegan lucah yang tidak sesuai untuk penonton di Malaysia. Untuk info korang, filem ini turut dikenali sebagai Wolf of Street versi wanita. Filem ini dihasilkan pada tahun 2019 tampil dengan komedi jenayah yang diarahkan oleh Lawrence Kafarian. Bunny's Great Adventure. Filem ini dihasilkan pada tahun 1998, hadir dengan tema kanak-kanak. Filem ini diharamkan oleh kerajaan Malaysia kerana tidak sesuai dengan kanak-kanak di negara ini. Ini kerana filem ini cuba mengetengahkan satu dimensi dunia di mana semua orang mesti gembira. Berarti pemerintah Malaysia ini peduli juga loh sama anak-anak. Jadi memilih-milih tontonan. Filem keluaran DreamWorks ini juga pada tahun 2019 ini adalah filem animasi yang turut diharamkan di Malaysia selain Filipina dan juga Vietnam. Filem ini diharamkan atas alasan menggunakan peta yang memamparkan 9 dash line. Oh, 9 dash line ya lagi kontroversi 9 dash line adalah satu garisan penandaan yang digunakan untuk tuntut pemilikan satu bahagian Laut Cina Selatan oleh China, Vietnam dan Filipina selain Malaysia. Di antara 10 film ini yang udah saya tengok itu hanya dua ya kan, sisanya tidak tengok sama sekali. Di Indonesia pun film yang pertama dan yang kedua itu tidak boleh tayang dekat Indonesia, entah yang lain-lainnya, kayaknya boleh dah. Yang jadi pertanyaan saya, di Malaysia itu ada lembaga sensor tidak sih? Kalau di Indonesia kan ada lembaga sensor, jadi ketika ada film-film yang luncah, dipotong tuh bagian luncahnya, jadi diambil yang bagus-bagusnya saja. Tolong kalian komen ya di bawah. Apakah di Malaysia itu tidak ada lembaga sensor yang motong-motong bagian luncah macam itu ketika ingin ditayangkan di pawagam atau wayang? Saya salut loh sama pemerintah Malaysia, khususnya bagian yang menapis-napis film. Jadi memperhatikan juga buat anak-anak. Tontonan-tontonan yang tidak patut, tidak pantas, tidak boleh tayang dekat Malaysia. Jadi lembaga penapis dekat Malaysia itu begitu ketat menyeleksi film-film yang ingin tayang dekat Malaysia. The Raid aja nggak lolos loh. Memang sih tidak dipungkiri film The Raid itu kebanyakan adegannya kekerasan. Karena saya udah tengok filmnya,
Saya salut sekali kepada lembaga penapis dekat Malaysia karena betul-betul menyeleksi film-film yang menurut mereka tidak pantas tayang dekat Malaysia. Entah itu tentang luncah, tentang agama, tentang kontroversi, kekerasan, semua itu dilihat aspek-aspeknya. Kalau menurut mereka tidak layak, tidak boleh. Oke teman-temanku semuanya ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.